Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wala haula wala quwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Tuan-tuan muslimin, muslimat, mudah-mudahan kita sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ya, kita masih lagi diberikan kesempatan ya oleh Allah untuk sama-sama kita mengimarahkan program Ramadan kita ya, sama ada di sebelah siang maupun di sebelah malam ya. Alhamdulillah Allah bagi kesihatan pada kita, Allah bagi keinginan yang kuat ya untuk kita mengisi ibadah Ramadan kita ya dengan yang terbaiklah tuan-tuan dan puan-puan ya. Yang pertama kita sebut tentang solat dulu tuan-tuan ya, tentang solat, sebab solat ni perkara pokok dalam ibadah ya. Dalam hadis yang sahih, Nabi SAW menyebut inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-salah. Ya, dalam hadis yang sahih Nabi kata inna awwala, sesungguhnya perkara awal, perkara pertama ya, yuhasabu bihil abdu, yang akan dihisap seseorang hamba itu di sisi Allah Subhanahu wa taala yaumal qiyamah nanti adalah as-salah. Perkara pertama solat dulu tuan-tuan ya. Ha. Dan solat kita tahu ya, Allah pakejkan fardu lima waktu. Tetapi di samping solat lima waktu ni, dia ada ibadah-ibadah sunat. Ya, ha. Contoh tadi kalau tuan-tuan datang awal. Tuan-tuan datang awal, zuhur kita 1.20 lebih kurang. Tuan-tuan datang pukul 12.45 contoh. Ya, especially tuan-tuan yang sudah bersara, dah pencin, tak ada apa masalah, boleh datang awal. 12.45 datang. Tuan-tuan datang 12.45 tu, ya. Itu masih waktu duha. Masih waktu duha. Jadi bila tuan-tuan masuk ke masjid, tuan-tuan niat duha. Ya, tuan-tuan niat apa tuan-tuan? Niat duha. Okey? Ke tuan-tuan niat tahiyatul masjid? Kebanyakan tuan-tuan akan niat tahiyatul masjid. Tuan-tuan tak payah niat tahiyatul masjid. Tuan-tuan niat duha. Ya. Ha, bila tuan-tuan niat duha, tuan-tuan dapat duha dan tuan-tuan dapat tahiyatul masjid. Nampak tak tuan-tuan? Ya, bagaimana ibadah itu diatur dengan betul. Ya. Tuan-tuan tak payah bangun dua kali. Tuan-tuan tak payah masuk Allahu Akbar, solat sunat tahiyatul masjid, lepas tu bangun lagi solat duha, tak perlu. Ya, ha, kerana solat tahiyatul masjid dia termasuk kategori ya solat-solat sunat yang ghair maqsudah bi zatiha. Solatun ghairu maqsudatin ya bi zatiha. Ini fatwa daripada apa kita panggil para ulama antarabangsa tuan-tuan. Ya, majma' fiqh ya Kuwait sebagai contoh keluarkan fatwa macam ni. Maknanya ibadah tahiyatul masjid adalah satu solat yang sudah bergabung dengan solat-solat lain. Maknanya kalau tuan-tuan masuk ke masjid pada waktu duha, tuan-tuan angkat takbir, Allahu akbar, niat duha. Dapat tak tahiyatul masjid? Dapat. Ya, begitu juga bagi tuan-tuan yang datang lambat. Ya, kita yang datang lambat mana dah azan dah. Allahu akbar, Allahu akbar, dah azan dah. Azan zuhur. Jadi bila kita masuk ke masjid, ya, kita tunggulah azan habis sebab kita nak jawab azan. Ya, sebab dalam hadis yang sahih Nabi kata, jawab seperti mana yang dilaungkan oleh muazzin. Kalau muazzin kata Allahu akbar, Allahu akbar. Kalau dia kata asyhadu alla ilaha illallah, kita jawab sama. Ya, melainkan pada hayya 'alas solah, hayya 'alal falah, kita jawab la haula wala quwata illa billah. Ya, habis pada jawab apa ni, habis solat, habis azan, tuan-tuan jawab azan. Ya, jawab azan. Allahumma salli ala Muhammad. Ya, kemudian jawab Allahumma rabbaha zihda' wa titamani. Kita tahu dah. Dalam riwayat Imam At-Tirmizi, Nabi ajar kita sebaik saja habis azan, selawat Allahumma salli ala Muhammad paling pendek. Ya, itu paling ringkas, ya. Kemudian baru Allahumma rabbaha zihda' wa titamah wa salatil qa'imah. Jangan terus jawab, selawat dulu, ya. Itu ada dalam hadis Imam Tirmizi, hadisnya sahih. Kena ikutlah tuan-tuan peraturan dia. Ibadah ni kita jangan hentam tuan-tuan. Kita kena ikut peraturan dia, ada SOP dia, ya. Ha. Jadi kita pun jawab habis azan, kita nak sembahyang tahiyatul masjid ke qabliyah zuhur? Tahiyatul masjid ke qabliyah zuhur tuan-tuan? Lepas azan. Tahiyatul masjid ke qabliyah zuhur?
ya, A ke B? A tahiyatul masjid, B qabliyah zuhur, yang mana satu? Ya, ha, jawapannya ialah qabliyah zuhur, tuan-tuan. Sebab tahiyatul masjid dia dah masuk dalam qabliyah zuhur tu. Tuan-tuan kena faham konsep dia. Dia panggil solatun ghairu maqsudah bizatiha, dalam bahasa Arab lah. Terjemah bahasa Melayu tak boleh nak terjemah. Maknanya solat yang tidak perlu disebut niat dia tapi sudah masuk. Sebab definisi tahiyatul masjid, ya, dalam hadis yang sahih Nabi sebut, idza dakhala ahadukum almasjidah, apabila seseorang itu masuk masjid. Bila seorang itu masuk masjid ataupun mana-mana tempat yang ada, ya, yang ada apa kita panggil, ya, yang ada solat berjamaah, ya, ataupun yang lebih baik solat Jumaat, ya, dipanggil jami'. Ya, ha, jadi kita masuk masjid, masuk aja tuan-tuan, ya. Maka jangan duduk. Idza dakhala ahadukum almasjida fala yajlisa hatta yusalli rak'atain atau kama qala Rasul. Apabila seseorang itu masuk dalam masjid, maka janganlah ia duduk melainkan setelah dia sembahyang dua rakaat. Ya, ha, dua rakaat tu dua rakaat apa? Kalau tak ada apa-apa hal, tak itu masjid. Kalau tak ada apa-apa, ya, contoh kita masuk lepas asar. Tuan-tuan yang datang, ya, masjid sebelum maghrib, tuan-tuan nak buka puasa di masjid. Ya, ha, jadi kita nak buka puasa, kita datang 6.45 dah sampai masjid. 6.45 ni dia tak ada solat sunat. Pasal waktu antara asar dengan maghrib dia tak ada solat sunat. Sebab tu kita boleh berdoa, angkat tangan, betul-betul doa all out, tuan-tuan. Tapi kalau kita nak sembahyang dalam masjid, kita boleh tak buat tahiyatul masjid? Boleh. Ha, maka tuan-tuan angkat takbir, Allahu akbar, tahiyatul masjid, sebab tak ada solat lain pada masa tu. Tetapi kalau kita masuk selepas azan, ya, selepas azan zuhur contoh macam tadi, kita ada qabliyah zuhur. Ya, ha, qabliyah zuhur ni 2 ke 4 tuan-tuan? 2 rakaat ke 4? 2 ke 4? Ya, ha, 2 rakaat bagus, 4 rakaat afdal. Ya, ha, 2 rakaat fadil. Fadil maknanya bagus, utama. Tapi kalau 4 rakaat afdal. Tuan-tuan, bulan Ramadan ni jangan lepaskan peluang untuk solat penuh qabliyah dan ba'diyah, mana-mana yang boleh lah, ya, ha. Macam subuh dia ada qabliyah, ba'diyah tak ada, jangan buat pula. Tapi kalau zuhur, dua-dua dia, dia ada zuhur qabliyah dan zuhur ba'diyah. Macam tadi kan, qabliyah zuhur, kita ada masa, boleh buat 4 rakaat. Sayang tuan-tuan, kerana solat-solat qabliyah ba'diyah ni, solat sunat rawatib nama dia, dalam bulan Ramadan digandakan pahala macam pahala solat fardu. Tuan-tuan, macam solat fardu, tuan-tuan kena faham yang tu. Ustaz rasa ramai orang tahu, tapi cuma kadang-kadang kita punya, ya, motivasi untuk buat tu kurang, momentum kita kurang, ha, jadi kena buat tuan-tuan. Bulan Ramadan ni ambil peluang betul-betul, pasal kita nak grab dah tuan-tuan, nak grab betul-betul ibadah kita. Bukan lama tuan-tuan, dah nak masuk 15 Ramadan dah, separuh, ya, ha. 2 Jumaat sudah berlalu tuan-tuan, ya, Ramadan kali ni ada 5 Jumaat, 2 sudah berlalu, ada 3 lagi tuan-tuan termasuk minggu ni. Jangan lepaskan peluang, ya, qabliyah ba'diyah, jangan lepaskan peluang. Ya, masuk, ya, lepas pada azan tuan-tuan bangun, tuan-tuan, ya, solat 4 rakaat. Boleh 2 campur 2, boleh 2 rakaat bagi salam, 2 rakaat bagi salam, boleh. Ya. Tapi kalau tuan-tuan rasa masa tak, nafsu tak cukup, tuan-tuan datang lambat sikit, tuan-tuan niat aje 4 rakaat. Cuma rakaat kedua tidak ada tahiyat awal. Ha, itu kaedah dia. Kalau orang yang buat qabliyah zuhur 2 rakaat bagi salam, 2 rakaat bagi salam, okey, bagus dah. Tapi kalau tuan-tuan rasa kalau buat 2 campur 2 tak sempat, pasal nak iqamat dah, tuan-tuan boleh niat 4 rakaat terus. Boleh tak? Boleh. Ya, ha, angkat takbir 4 rakaat. Tahiyat awal tak ada. Terus saja tahiyat akhir. Rakaat pertama, rakaat kedua, rakaat ketiga sama, rakaat keempat tahiyat akhir. Ada hujah dia, ada. Ya, ha, dalam hadis riwayat Imam At-Tirmizi dalam kitab Sunan At-Tirmizi. Dan disebut sekali lagi, ya, dalam kitab Syama'il Muhammadiyah. Ustaz share dengan tuan-tuan hadis je. Kisah yang diriwayatkan oleh Abu Ayyub Al-Ansari. Abu Ayyub Al-Ansari adalah seorang sahabat Nabi yang rumahnya di hadapan Masjid Nabawi. Ketika Nabi hijrah, ya, Nabi tak ada rumah di Madinah. Ya, Nabi naik unta Nabi Al-Qaswa. Qaswa ni unta betina. Nabi selalu pakai unta betina ni. Ya, ha, jadi bila Nabi sampai di Madinah, semua orang welcome Nabi. Dia kata, ya Rasulullah, apa ni, bermalam dah di rumah saya. Ya Rasulullah, tinggallah di rumah saya. Para sahabat Ansar semuanya offer Nabi. Ya. Tapi Nabi tak boleh buat keputusan. Ha, Nabi kata biarlah
Al-Qaswa' ni yang menentukan. Maknanya biar Qaswa' ni berjalan pusing Madinah tu, kalau dia letih, di mana dia letih, dia berhenti, ha, di situlah Nabi akan bermalam. Ya, ha, kerana Nabi nak jaga hati orang Ansar, tuan-tuan. Ya, ha, ni riwayat ni ada dalam Syama'il Muhammadiyah, riwayat Imam At-Tirmizi. Ya. Jadi apa yang berlaku? Akhirnya berhenti di depan rumah Abu Ayyub Al-Ansari. Gembiralah Abu Ayyub, ya. Abu Ayyub Al-Ansari rumahnya dua tingkat. Rumah dia double story, tuan-tuan. Tuan-tuan jangan ingat rumah tuan-tuannya double story. Ya, di zaman Nabi di Madinah tu dah ada rumah double story dah, tuan-tuan. Malah rumahnya digunakan oleh Bilal bin Rabah untuk azan. Ha, tuan-tuan, kalau buka kita cerita sirah panjang, tuan-tuan. Ya, Bilal bin Rabah, sebab masa tu masjid tak ada, menara tinggi tak ada lagi. Maka Bilal telah naik rumah Abu Ayyub, naik atas dekat bumbung sebelah atas tu, dia pun azan nak bagi orang dengar. Sebab Bilal bin Rabah suaranya kuat. Ya. Rumah siapa yang diguna untuk naik adalah rumah Abu Ayyub Al-Ansari. Ya, Abu Ayyub Al-Ansari ni orang hebat, tuan-tuan. Ya, dipanggil dia Khalid bin Zaid. Ya, yang dia punya kubur berada di Istanbul, Turki. Cuba tuan-tuan bayang. Rumah dia di depan Masjid Nabawi. Bakek sebelah aja, tuan-tuan. Rumah dia dengan bakek tu sangat dekat. Tetapi bila dia meninggal, dikebumikan, dikebumikan di Istanbul sana. Ya, di Masjid Abu Ayyub Al-Ansari. Ya, ha, orang Turki panggil Masjid Abu Jami' Ayub Sultan. Oh, hebat tuan-tuan Abu Ayub ni. Ya, ha, kalau tuan-tuan ada peluang pergi ke Istanbul, tuan-tuan pergi ke Masjid Abu Ayub Al-Ansari. Orang biasa kalau pergi Istanbul, orang pergi Masjid Biru. Orang tak tahu cerita, tuan-tuan. Sebab tu saya kata kalau tuan-tuan pergi mana-mana, ya, buatlah homework sikit, baca-bacalah sikit tentang sahabat Nabi, tentang sirah Nabi dan sebagainya, supaya bila kita pergi tu, kita pergi tempat yang betul. Orang Melayu suka pergi Masjid Biru, Blue Mosque, memang cantik. Tetapi mengapa tak pergi Masjid Abu Ayyub Al-Ansari? Masjid yang ketujuh paling ramai orang ziarah dalam dunia, tuan-tuan. Nombor tujuh paling ramai dalam dunia ni. Selepas Masjid Ar-Mekkah, selepas Masjid Nabawi, selepas Masjid Quba, selepas Masjid Aqsa, selepas Masjid Jumatain, ya, ha, Masjid apa ni, Qiblatain, selepas Masjid apa lagi kita kata? Masjid Tan'im. Nombor tujuh dalam dunia, masjid paling besar, ya, paling, dia tak besar sangat tapi paling ramai diziarahi. Orang bukan Islam pun datang. Masjid Ar-Mekkah, orang bukan Islam tak boleh pergi. Ha, ya. Masjid apa ni, Ayub Sultan, ya, dia boleh dipergi, tuan-tuan. Memang masjidnya tak besar sangat. Ya, ha. Lebih kurang masjid tuan-tuan ni saja. Ya, Masjid Kota Damansara ni. Ha, cuma tempat perempuan di sebelah atas, tapi sempit, tuan-tuan. Sembahyang nak lebar pun tak boleh. Kita terpaksa macam ni, tuan-tuan. Sebab ramai orang nak sembahyang. Kubur Abu Ayyub berada di luar masjid. Orang datang nak masuk masjid, orang doa, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Orang balik, orang doa, Allahu Akbar, tuan-tuan. Patutnya dia dikebumikan di Mekah, di apa, Bakek di Madinah, dikebumikan di Istanbul tu. Ya, kerana dia bersama para sahabat nak membebaskan kota Istanbul, nak memenuhi apa yang Nabi sebut. Nak cerita panjang, tuan-tuan, tapi Abu Ayyub ni nak bagi tahu, ya, orang hebat. Ya, ha. Beliau rumahnya di depan Masjid Nabawi. Ni nak cerita pasal sembahyang sunat ni tadi. Ya, ustaz belega sikit sebab nak kenalkan dia pada tuan-tuan. Jadi Nabi pun duduk di rumah Abu Ayyub menumpang. Tuan-tuan tahu selama berapa lama? 12 bulan. Abu Ayyub Al-Ansari, ya, meletakkan Nabi ataupun menumpangkan Nabi di rumahnya selama hampir 1 tahun, 12 bulan, tuan-tuan. Tiap-tiap hari dia tengok Nabi punya sembahyang sunat, sebab Nabi sembahyang sunat di rumah. Masuk je Zuhur, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dia jawab azan, Nabi sembahyang qabliyah Zuhur 4 rakaat. Esok 4 rakaat, lusa 4 rakaat. Memang Nabi buat 4-4-4. Sehingga pada satu hari tergerak pada hati Abu Ayyub Al-Ansari, tuan-tuan. Abu Ayyub ni dia tengok Nabi ni lepas azannya 4 rakaat, lepas azan 4 rakaat. Jadi dia pun satu hari dalam hadis Imam Tirmizi, ya, Abu Ayyub tanya pada Nabi, ya Rasulullah, ya, aku tengok engkau ni, tuan-tuan. Ustaz ringkaskan je, tuan-tuan, ya. Ustaz tak baca teks dia panjang. Ya, aku tengok Nabi ni anta tudmin. Tudmin ni maknanya macam ketagih lah. Kalau arak tu ketagih, kalau dadah ketagih. Tapi kalau ibadah ni boleh panggil tudmin. Ya, ha, maknanya Nabi bila masuk je waktu habis azan, ya, Nabi pun 4 rakaat. Nabi 4 rakaat, 4 rakaat, ya. Maknanya immediately selepas habis azan, Nabi buat 4 rakaat. Jadi Abu Ayyub pun tanya ke Nabi, ya, pasal apa Nabi macam tak tinggal, ya? Nabi tak buat 2 kan? Nabi buat 4. Nabi buat 4, Nabi buat 4. 2 tak salah. Tapi 4 afdal. Ya, Nabi kata Abu Ayyub, tahu tak? Ketika azan Zuhur berkumandang, azan aja, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tuan-tuan tahu apa berlaku? Allah buka pintu langit, tuan-tuan. Futihat abwabus sama. Allah buka pintu langit. Pintu langit Allah buka, tuan-tuan tahu pintu langit tu buka makna apa?
Maknanya Allah sedang menanti ibadah dan doa kita, tuan-tuan. Sebab tu waktu zuhur ni waktu orang lalai. Kalau waktu kita tak puasa, tuan-tuan, orang pergi cari makan. Pergi makan nasi kandar, pergi makan nasi apa, nasi belauk, tak salah. Tapi tuan-tuan nak beritahu, azan zuhur je Allah buka pintu langit. Ya, ha, Allah buka pintu langit. Maknanya Allah menunggu mana hamba-Ku yang berdoa, mana hamba-Ku yang apa kita panggil, ya, yang bermunajat kepada-Ku, Allah nak dengar, tuan-tuan. Malam memang Allah buka pintu langit. Ini zuhur, zuhur. Ya, termasuk dalam bulan Ramadan. Tuan-tuan kalau lepas peluang ni, tak ada apalah, tuan-tuan, sayang. Ya, ha, especially kita bulan Ramadan lagilah, tuan-tuan. Bila Allah tutup pintu langit, tuan-tuan, ketika imam bagi salam. Tadi imam bagi salam, ya, ha, azan buka pintu langit. Ya, ha, sampailah iqamah. Iqamah kita pun sembahyang sama imam. Rakaat terakhir imam bagi salam, assalamualaikum warahmatullahi. Ditutup pintu langit. Kejap je, tuan-tuan. Berapa minit tu daripada azan sampai ke habis solat? Tak lama, tuan-tuan. Mungkin dalam 25 minit, ya, ha, lebih kurang 20-25 minit atau lebih sikit. Tak lama. Setiap hari buka, tuan-tuan. Terutamanya dalam bulan Ramadan, kita jangan lepas peluang. Empat rakaat, empat rakaat, ya. Ha. Kemudian Abu Ayyub pun tanya pada Nabi, ya Rasulullah, berapa rakaat Nabi buat? Dia dah tahu dah, ya. Dia pun tanya ke Nabi. Dia kata, ya Rasulullah, setiap rakaat tersebut lepas Fatihah ada baca surah tak? Ada baca tak apa-apa ayat Quran? Nabi kata, na'am. Ada baca, tuan-tuan. Sebab itu kita jangan buang masa. Tuan-tuan sampai masjid awal ataupun tuan-tuan sampai azan berkumandang, habis azan jangan buang masa, tuan-tuan. Ya, terus aja Allahu Akbar. Baca Fatihah. Lepas Fatihah baca surah-surah ringkas boleh. Qul huwallahu ahad ke, inna a'tayna ke, ya, yang ringkas-ringkas. Ataupun tuan-tuan baca satu dua ayat sudah. Dalam kaedah fiqah, tuan-tuan, ya, kita baca tiga ayat. Cukup. Kerana surah yang paling pendek tiga ayat. Inna a'tainakal kausar fasholli rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Itu paling pendek. Ya, surah Al-Kausar antara surah paling pendek. Kalau suratul ikhlas qul huwallahu 4 ayat. Ya, ha, 3 ayat. Sebab tu kalau kita nak baca mana-mana ayat Quran, yang afdalnya kita baca 3 ayat. Alif lam mim zalikal kitab, baca 3 ayat. Ya, ataupun surah-surah lain boleh baca. Tak mesti surah pendek aje. Ya, sebab ada 4 rakaat. Jadi setiap rakaat tu ada baca surah, ada baca sesuatu. Nabi kata na'am. Ya, ha. Kemudian Abu Ayyub pun tanya ke Nabi. Dia kata antara dua rakaat dengan dua rakaat, ya, sebab dia empat, dua rakaat dengan dua rakaat ni, ada salam tak? Nabi kata la. Nabi kata tak ada, tuan-tuan. Ya, ha. Sebab tu balik pada hukum asal dalam fiqah ni, solat sunat dua-dua. Ya, solat ni masna-masna, solat sunat dua rakaat, dua rakaat. Tapi kerana ada hadis riwayat daripada Abu Ayyub Al-Ansari yang disebut oleh Imam At-Tirmizi dalam kitab sunannya, maka para ulama kata dua-dua boleh. Dua campur dua pun boleh. Empat sekali pun boleh. Lepas pada Fatihah ada baca surah, ada baca sesuatu tak, tuan-tuan? Baca ke, baca ke tak? Baca, tuan-tuan. Sebab tu kalau kita lambat-lambat, tuan-tuan tak ada peluang. Nanti tuan-tuan tak sempat baca surah. Ya, ha. Sebab tu jangan buang masa. Zuhur very critical, tuan-tuan. Pasal Allah buka pintu langit. Sebab itu kalau saya secara peribadi, tuan-tuan, saya pilih ayat-ayat yang nak baca lepas Fatihah tu, kita baca ayat-ayat doa. Baca ayat-ayat doa. Ya, ha. Contoh doa Nabi Ibrahim, contoh doa apa kita panggil ayatul dalam apa kita panggil, ya, dalam apa ni surah Al-Kahfi tu, Rabbana, ya, atina min ladunka rahmatan, ayat 10. Kita gandinglah 2 3 ayat baca. Rabbana atina fid dunya hasanah. Semua lepas pada Fatihah tu baca yang ayat-ayat Rabbana, Rabbana tu. Ha, kalau ustaz pilih, ya. Ya, senang je, tuan-tuan pergi Google je, tuan-tuan type je doa Quran Rabbana, keluarlah, tuan-tuan. Tuan-tuan boleh pilih yang mana-mana. Tukar. Hari ni zuhur baca doa lain, besok lain, lusa lain, tulat lain. Tuan-tuan boleh pilih. Sebab dalam Quran Rabbana ni ada berpuluh, tuan-tuan. Macam tu, tuan-tuan, ya. Kemudian apa lagi, tuan-tuan? Ya, habis bagi salam, tuan-tuan jangan borak dengan orang sebelah. Nak bagi salam, assalamualaikum, nak salam tak apa. Angkat tangan, tuan-tuan, angkat tangan. Sebab pintu langit masih buka. Tuan-tuan jangan boraklah, nak borak lepas nanti. Nak borak lepas, ya. Datang zuhur tak payah borak, tuan-tuan. Ya, tuan-tuan fokus sebab ni pintu langit belum buka, belum tutup lagi. Ya, kemudian Allahu Akbar, Allahu Akbar, kita pun datang untuk solat berjamaah. Sampailah imam habis. Selesailah, ya, tutup pintu langit. Setiap hari macam tu, tuan-tuan. Terutamanya bulan Ramadan, ambillah peluang. Jangan disia-siakan, tuan-tuan. Sebab Ramadan adalah bulan pengampunan dosa. Ya, Syahrul Ramadan, Syahrul Maghfirah. Ya, ha. Syahrul Ramadan adalah bulan apa? Bulan keampunan. Bulan manusia dibebaskan daripada api neraka, tuan-tuan.
Ya, dan antara ibadah kita yang melayakkan kita untuk dibebaskan api neraka, ibadah siang. Berdoa, berdoalah tuan-tuan. Ya. Sebab itu dalam hadis yang sahih riwayat Imam Tirmizi juga tuan-tuan, ya, Nabi sebut apa? Dalam Ibnu Majah, ya. Ha. Riwayatnya tuan-tuan, Nabi kata inna lillahi, sesungguhnya bagi Allah Subhanahu wa taala itu apa tuan-tuan? Ya, inda kulli fitrin, pada setiap kali buka puasa. Setiap kali buka puasa, inda kulli fitrin, setiap kali buka puasa, utaqa, ada orang yang dibebaskan daripada api neraka. Tuan-tuan tak nak dibebaskan daripada api neraka ke tuan-tuan? Semua kita nak bebas daripada api neraka. Tuan-tuan, ya, di akhirat besok, saya Ustaz dah sebut dah. Yang pertama ditanya solat. Ya, lepas tu ditanya ibadah-ibadah lain tuan-tuan, ya. Kita tuan-tuan bekerja dalam bidang masing-masing, kerjalah, tak ada masalah. Tapi ibadah-ibadah khusus ni jangan disia-siakan tuan-tuan. Sayang, ya. Abik balik pada hadis tadi. Sesungguhnya bagi Allah Subhanahu Wa Taala itu kata Nabi, ya, setiap kali buka puasa, inda kulli fitrin, utaqa, orang yang dibebaskan daripada api neraka. Wa zalika fi kulli lailatin, dan perkara itu berlaku pada setiap hari, setiap malam tuan-tuan. Daripada Ramadan yang pertama sampai Ramadan yang terakhir besok. Ya, ha, itu adalah setiap kali buka puasa ampun dosa. Setiap kali buka puasa ampun dosa tuan-tuan. Ya, ha. Allah tak kata malam lagi, Nabi tak kata malam, malam-malam pun ada kelebihan, siang je tuan-tuan. Dan antara sebab seseorang manusia itu diampun dosa, dibebaskan daripada neraka adalah doa kita tuan-tuan. Ibadah kita dan doa kita. Sebab itu tuan-tuan, sebelum buka puasa ambil masa sikit, 5 minit ke, ya, 10 minit ke tuan-tuan, ambil peluang untuk kita angkat tangan doa lah. Ya, tak lama-lama pun, sekejap je tuan-tuan. Ya, 7:20 kita masuk maghrib. Pukul 7 tu tuan-tuan ambil masa sekejap, adab kiblat, angkat tangan tuan-tuan. Ya, orang lelaki baik, orang perempuan baik, doa minta, ya Allah, aku ni banyak dosa, ya Allah. Ya, sempena Ramadan ni, ya Allah, berkatilah bulan Ramadan aku. Berilah kepada aku kebebasan daripada api neraka. Tak ada benda lain tuan-tuan. Cuba tuan-tuan tengok doa yang terbaik dalam Quran, doa apa? Ayat 201 Suratul Baqarah. Ni doa terbaik. Apa doanya? Tuan-tuan pun hafal. Rabbana atina wa minhum mayaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ujung apa? Wa qina azabannar. Selamatkan kami daripada azab neraka. Tak ada lain tuan-tuan. Ya. Doa terbaik pun minta ampun, ya, minta supaya Allah selamatkan kita daripada api neraka. Doa bulan Ramadan sama tuan-tuan. Allahumma atik riqabana, ya Allah, bebaskanlah tengkuk kami daripada azab benar, daripada api neraka. Ya, Allahumma ja'alna min utaqaika minan nar, ya Allah, bebaskan kami, masukkan kami orang yang dibebaskan daripada api neraka. Semua cerita tu tuan-tuan. Ya. Sebab orang yang ibadah, Allah bebaskan daripada api neraka, tak ada hal lah tuan-tuan. Hidup ni kita kata dunia ni ana yang punya lah tuan-tuan. Walaupun di dunia mungkin kita punya kedudukan biasa-biasa saja. Ya, kalau banding dengan orang lain kita tak ada apalah. Tapi di sisi Allah kita hebat tuan-tuan. Ya, ha. Orang lain tak tahu, tak apa. Kehebatan kita biar kita dengan Allah. Orang lain tak tahu. Orang tengok kita, orang kata lah dia ni apa sangat. Ya, ha. Kalau banding dengan kita, kita jauh lebih baik. Itu pandangan manusia. Di sisi Allah, oh jauh tuan-tuan. Ya, ha. Sesungguhnya pada setiap kali buka puasa ada utaqa, ada orang yang dibebaskan daripada api neraka. Ya, wa zalika fi kulli lailatin, dan perkara itu berlaku pada setiap malam. Setiap kali kita buka puasa Allah ampun. Ya. Dan lepas kita buka puasa, maknanya masa kita buka puasa tu apa ibadah terakhir kita buat? Ibadah terakhir kita ialah puasa dan juga doa. Kerana malaikat, ya, malaikat siang dia naik sebelum buka puasa. Malaikat siang akan naik beritahu pada Allah amalan kita bila tuan-tuan? Sebelum tenggelam matahari, sebelum maghrib. Sebab tu Nabi suka puasa hari Senin Khamis. Nabi suka puasa 13, 14, 15. Kalau Ramadan, tiap-tiap hari kita puasa tuan-tuan. Ya, kalau luar Ramadan, tiap-tiap hari tak puasa. Dalam bulan Ramadan, tiap-tiap hari puasa. Sebab itu Nabi kata, aku suka. Inni uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im. Ya, Nabi kata apa tuan-tuan? Sesungguhnya aku suka. Ya, haa. Suka apa? Inni uhibbu an yurfa'a amali. Ketika malaikat bawa amalan aku berjumpa dengan Allah, terutamanya pada hari Senin dan Khamis, Allah dipersembahkan kepada Allah, wa ana sa'im, ketika aku sedang puasa. Bila Allah tanya, wahai malaikat, ketika engkau tinggalkan Muhammad tadi, Muhammad buat apa? Allah Maha tahu, tapi Allah nak dengar laporan malaikat. Ya, malaikat berkata, ya, huwa sa'im, dia sedang puasa wahai Allah. Ya, kita tiap-tiap hari bulan Ramadan dapat pahala tu tuan-tuan. Doa angkat tangan minta pada Allah, ya. Ha. Dan doa-doa ni kebanyakannya adalah doa yang kita mohon, termasuk dalam solat tuan-tuan. Dan solat-solat qabliyah ba'diyah jangan tinggal.
qabliyah subuh jangan tinggal tuan-tuan, dua rakaat aje. Ba'diyah subuh tak ada. Ya, ha. Zuhur dua-dua ada. Zuhur adalah satu-satunya solat fardu yang qabliyah dan ba'diyah dia, dia punya kategori sunat dia muakkadah. Kalau subuh qabliyah aja muakkad. Kalau asar tak ada muakkad. Ya, ha. Boleh tak buat qabliyah asar? Boleh, tapi tak muakkad. Maghrib, ba'diyah maghrib muakkadah. Isyak, ba'diyah isyak muakkadah. Tapi zuhur, qabliyah pun muakkadah, ya, ba'diyah pun muakkadah. Zuhur ni paling hebat. Masa ni kita sedang sibuk tuan-tuan. Orang sibuk ambil anak daripada sekolah, orang sibuk ke sana, ke pasar, ke macam-macam. Kalau bulan Ramadan ni alhamdulillah, ya. Ha, kita tak perlu nak pergi makan, alhamdulillah kita boleh datang masjid surau. Kita boleh dengar kuliah dan sebagainya. Ambillah peluang ni tuan-tuan. Ya. Kerana setiap kali azan dikumandangkan, Allah buka pintu apa tuan-tuan? Pintu langit. Pintu langit dibuka, itu tanda Allah sedang menunggu hambanya berdoa. Mana hamba aku berdoa? Kita pula tak minta sayang tuan-tuan. Kita pula berborak, ya, kita pula apa ni bercakap-cakap dengan kau, boleh nak bercakap tapi nanti lepas solat. Ya, in between apa ni azan zuhur sampai habis sembahyang zuhur, tuan-tuan jangan peduli orang lain. Ya, ha, maknanya ambil masa peluang. Tapi kalau orang bagi salam jangan tak jawab pula. Nampak sombong pula tuan-tuan, ya. Ha, tapi maknanya ambil peluang. Habis je sembahyang, angkat tangan doa. Sampailah Allahu akbar, Allahu akbar, iqamah habis tuan-tuan. Ambil peluang tu sembahyang. Ya, rebut sah depan dan kita sembahyang. Habis, ya. Ha, kemudian kita berzikir dan sebagainya, tak ada, tak ada masalah. Ya, ba'diyah zuhur sama juga 4 rakaat. Maknanya jangan buang masa tuan-tuan. Sebab mungkin ustaz-ustaz lain dah banyak cerita pasal Ramadan dalam bentuk puasa dan ibadah lain, ustaz fokus saja pada pada solat sunat rawatib yang tuan-tuan jangan tinggalkan. Ya, ha, ustaz, apa ni? Apa kita panggil? Ya, pesan pada tuan-tuan, ambillah peluang ni tuan-tuan. Ustaz tadi dah ada baca dua doa. Dua doa bebas pada api neraka. Tuan-tuan jangan tinggal doa ni. Ya, doa pertama tadi ustaz sebut, ya, Allahumma ja'alna min utaqaika minan nar. Tuan-tuan boleh ikut ustaz baca, nanti ustaz boleh share aja dengan yang apa mungkin AJK masjid ke apa, ustaz share dia doa ni. Allahumma ja'alna, Allahumma ja'alna min utaqaika, ya, min utaqaika minan nar. Ya, ustaz terjemahkan. Allahumma ja'alna, ya Allah jadikanlah kami min utaqaika, sebahagian daripada orang-orang yang kau bebaskan ya Allah minan nar, daripada api neraka. Doa ni power tuan-tuan. Doa ni bukan ayat Quran. Ya, dia bukan daripada hadis Nabi. Dia di apa kita panggil? Direngkaskan daripada kepahaman para ulama daripada ayat Quran dan hadis. Utaqa minan nar. Tuan-tuan boleh baca. Even masa tuan-tuan sujud, tuan-tuan boleh baca. Pasal dia bukan daripada ayat Quran. Tak ada masalah tuan-tuan. Tak ada khilaf. Tuan-tuan boleh baca. Selepas subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, tuan-tuan boleh baca. Kerana apa? Kerana dia adalah doa, antara doa yang kita kena minta tuan-tuan. Selain daripada Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni, itu doa malam boleh, siang boleh. Utaqa sama. Allahumma ja'alna min utaqaika minan nar. Allahumma ja'alna min utaqaika minan nar. Satu lagi doa tuan-tuan. Apa dia? Allahumma a'tiq riqabana minan nar. Ustaz ulang tuan-tuan. Allahumma a'tiq riqabana minan nar. Ya, Allahumma, wahai Allah, a'tiq, bebaskanlah riqabana, tengkuk-tengkuk kami minan nar, daripada api neraka. Tuan-tuan, ni doa ni dua-dua jangan tinggal tuan-tuan. Ya, ada peluang dalam masa driving, masa perempuan masak, ya, ada peluang je doa. Kerana ini adalah, ya, kita punya keinginan paling besar. Sebab manusia yang berjaya adalah manusia yang dibebaskan daripada api neraka, masuk syurga. Ya, ayat 185, ya, dalam surah Ali Imran. Apa Allah kata tuan-tuan? Tadi kita Nabi kata, ni Allah kata. Ya, kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin, setiap daripada individu manusia ni tuan-tuan, ya, za'iqatul maut, akan merasai mati. Ya, wa innama tuwaffa ujurakum yaumal qiyamah. Bahawasanya manusia ni akan dibalas dengan balasan yang sempurna di akhirat besok. Di dunia tak dapat tuan-tuan. Di dunia ada orang baik kena tangkap, kena penjara. Ada orang jahat berlepas. Ya, di dunia ni hukuman dia kadang-kadang okey, kadang-kadang tak okey. Sebab hukuman manusia. Tetapi di akhirat besok Allah sempurnakan. Ya, disempurnakan balasan seseorang itu di akhirat. Ya. Wa innama tuwaffa ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nar. Maka sesiapa yang dibebaskan daripada api neraka, wa udkhilal jannah, dan dimasukkan dalam syurga, faqad faz. Maka beruntunglah dia tuan-tuan. Ila akhiril ayah. Ya, ayat 185 ni sebagai bukti orang yang berjaya di dunia dan di akhirat adalah orang yang dapat kebebasan daripada api neraka. Utaqa minan nar.
bebas pada api neraka, masuk dalam syurga. Itulah ya, itulah kemenangan yang hakiki. Ya, itu ya, kita panggil the real victory, tuan-tuan. Kemenangan yang paling betul, yang hakikat, itulah dia. Selagi kita tak dibebaskan pada neraka, api neraka, sayang tuan-tuan. Mungkin dalam dunia kita capai macam-macam benda. Kita ada pangkat, kita ada kuasa, kita ada jawatan, kita ada macam-macam. Tak ada masalah. Islam tak pernah larang. Tetapi sudahkah kita yakin kita termasuk utaqa minan nar? Belum. Kalau belum tuan-tuan, usahakan sungguh-sungguh. Doa tadi jangan lupa tuan-tuan. Ya? Jadi sekadar itulah yang boleh Ustaz kongsi. Kita tutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Hamdan kasiran tayyiban mubarakan fih. Ala kulli halin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka antallah alladhi la ilaha illa anta al-ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ya Allah, kami berkumpul pada tengah hari ini semata-mata untuk kami solat berjamaah zuhur, qabliyah dan ba'diyah, dan semata-mata juga kami datang untuk mendengar tazkirah yang boleh memberikan kesedaran dan motivasi pada kami ya Allah, untuk menggunakan ibadah Ramadan ini sebagai sebab untuk kami diampunkan dosa oleh-Mu ya Allah. Allahumma a'tiq riqabana minan nar ya Allah, lepaskanlah tengkuk kami ya Allah, mak bapak kami, adik-beradik kami, pasangan hidup kami daripada api neraka ya Allah. Allahumma ja'alna min utaqa'ika minan nar ya Allah, jadikanlah kami orang yang dibebaskan oleh-Mu daripada api neraka. Allahumma sallimna li Ramadan wa sallim Ramadan lana wa tasallamhu minna mutaqabalan. Jadikanlah Ramadan ini, kami ini sejahtera untuk menerima Ramadan. Jadikanlah Ramadan itu juga sejahtera untuk menerima kami. Dan terimalah ibadah Ramadan kami ya Allah. Semuanya jadikanlah mutaqabalan. Jadikanlah diterima di sisimu ya Allah. Tidak adalah yang berhak untuk mengampunkan dosa melainkan ya Allah. Tidak ada yang berhak untuk menyembuhkan sakit kalau di kalangan kami ini sakit melainkan engkau ya Allah. Tidak ada yang berhak memberi maaf, memberi rahmat melainkan engkau ya Allah. Allahumma ya Allah, kami banyak buat dosa, kami banyak buat salah ya Allah. Kepada pasangan hidup kami, pada anak-anak kami, pada jiran, pada keluarga, mak ayah dan sebagainya. Kami banyak buat dosa. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kalau engkau tidak mengampunkan dosa dan tidak maafkan kami ya Allah, kami bimbang kami termasuk dalam golongan orang yang rugi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Barakallahu fiikum.